mereka ni bukannya ada premis yang terdedah kepada publik, tapi ini adalah calling center, di mana kalau kita tengok calling center ni adalah tempat mereka membuat promosi dia ataupun memperkenalkan judi mereka lah, judi website ni. Dan kalau kita lihat kepada kegiatan ini, ianya tersorok, bermaksud bahawa kita bertindak di atas maklumat pada 2 bulan 11, lebih kurang dalam pukul 3.30 petang lah. Jadi sepasukan polis daripada D7 IPK telah mendapat maklumat dan kemudian pergi ke sebuah tempat apartmen, iaitu di Jalan Kelang Lama. Jadi semasa mereka buat serbuan dan pemeriksaan tersebut, terdapat 5 lelaki Cina berada di sana, lokal, lokal. Dan masa mereka masuk ke rumah tersebut, didapati bahawa terdapatnya 14 set komputer, 20 unit tech device, 40 keping SIM card hotline, hotlink, dan 1 buah GSM SMS blasting machine, 2 buah TP link router, 1 buah TM Wi-Fi modem, 1 buah iPad, 42 buah telefon bimbit dan 5 buah laptop. Okey, modus operandinya. So, mereka ni akan membuat promosi ataupun membuat macam iklan lah dalam website, dalam WeChat, contohnya, kemudian dalam Facebook. So, menggunakan GSM SMS blasting machine. Satu machine ni yang mana dia blast, dia blast dalam apa nama website contohnya, ataupun blast dalam Facebook, dalam WhatsApp. Dia blast, kemudian orang yang nak main judi ni akan tengoklah website tu kan. Kemudian dia log in dalam website tersebut, dan selepas dia dia log in ni, dia akan contact dengan calling center ni. So mereka akan contact calling center ni bagaimana nak masukkan kredit, sebab dalam website tu memerlukan kredit, bukan duit. Memerlukan kredit, tapi duit ni dia akan masuk dalam akaun yang tidak dikenalpasti lah oleh pelanggan ni ataupun pemain judi ni. Jadi dia orang tak tahu, dan akaun ni adalah daripada akaun luar negara dan juga akaun di Malaysia.